Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Arisha Ifatiah, wartawan Stamat TV. Hari ini, SMK Sultan Ahmad cukup bertuah kerana telah menerima satu kunjungan istimewa dari Kuala Lipis, Pahang, iaitu SMK Keramit. Jom sama-sama kita saksikan. Bersama dengan wakil murid dari SMK Kerambit. Apakah perasaan anda apabila terpilih untuk menyertai lawatan ini? Saya rasa gembira sebab saya tak pernah tahu macam mana Terengganu tu dan tak pernah datang pun Terengganu ni. Ni first time, so saya boleh tahu macam mana Terengganu ni. Apakah pula perasaan anda apabila SMK Kerambit, iaitu sekolah anda, terpilih sebagai sebuah sekolah transformasi? Okay, firstly saya rasa terkejut juga lah kan sebab sekolah kita orang di luar bandar dan agak tersorok sikit dan kita orang rasa macam okay, sekolah kita orang jadi transformasi, so kita orang kena buat yang bagus. Sekarang itu je. Bersama dengan pengetua SMK Kerambit. Sebelum saya mengajukan soalan, bolehkah cikgu ceritakan sedikit tentang latar belakang cikgu? Saya Rozia Abdul Latif, pengetua SMK Kerambit. Saya di sana tahun kedua. Tahun pertama saya hadir, tahun lepas terus SMK Kerambit dilantik sebagai sekolah TS25. Dan ini tahun kedua untuk kami bersama-sama membawa TS25 bagaimana nak membina sekolah ini menjadi sekolah yang hebat sebagai sekolah TS25. Baiklah, apakah objektif yang ingin dicapai oleh sekolah cikgu sempena daripada lawatan penanda aras ini? Kehadiran kami ke sini, objektif utama ialah melihat bagaimanakah pelaksanaan TS25 itu di sini dan boleh melahirkan pelajar-pelajar yang hebat, pelajar-pelajar yang boleh dibawa ke peringkat kebangsaan, pelajar yang kita kata mempunyai nilai keboleh pasaran. Jadi insyaAllah kehadiran kami ke sini untuk melihat, untuk mencedok, insyaAllah dengan izin Tuan Pengetua, untuk mencedok apa yang baik untuk kami bawa balik ke sana untuk melahirkan pelajar-pelajar yang memiliki nilai keboleh pasaran. Contoh seperti mana wartawan kita, kita lihat ya, ada nilai keboleh pasaran di situ ya. Bila keluar, okay, boleh menjadi wartawan. Itu nilai yang kita ingin lihat di situ. Terima kasih atas kesudahan cikgu untuk ditemubual. Semoga lawatan penanda aras ini dapat memberikan manfaat kepada kedua-dua buah sekolah. Diharapkan agar hubungan yang terjalin erat antara kedua-dua buah sekolah ini terus berkekalan.